بعد ما جينا هناك في نادي اسا وخاصه كمان مع ايريا حميد حجر تقدر تتكلم لنا بكلام زخاوة وتقدر تورينا كل الاعداد والتقاليد هنا زخاوة او كمان المأكولات هنا زخاوة. هاي با هاي جي تيك يا سكو تارتوكي ابو تغرو هير تغرو برا سكو كي تيغالي بور مناي ما تايلايغا تانا تايلايغا دانا تارت ابو تغرو هير تغرو كي تيغا تيغالي و عجبتك نرى تارتوكي ريستو كادي مغرسيا غاتي ده هوريا غاتي ده Tesa kuati dia alhamdulillah mugrasia gati dia mugrasia gati dia kuria gati dia mugrasia gati dia apa lain asu dia air tu guru abu tu guru kiga sokuati kaya itu kali all meuga kaya sabaga kaya dia udah gasu kaya dia guru gati kaya mega san gati kaya gumi sokuati kaya dia kaya sokua air tu guru abu tu guru kiga asu sokuati kaya sokua kaya dia alhamdulillah Ini mukrusia agak ke tiaya, huri agak ke tiaya ini asuh. Idris dibayi hitno lagi, sakit rara laki daun aja ki. Idris tu ki huri agak ke tiaya, mukrusia agak ke tiaya itu kah apa? Tiga sokwa tiga, alhamdulillah, sokwa tiga ini. Ini ki, ki kita nak buat huna sih, ini asuh. Tar sih lah, sih lah kayak gini. Kita nak buat huna sih, ini asuh. Kita nak buat huna sih, ini ki, ki ini huri ay. Kita nak buat ki tar kita nak huna sih, ini Bor jombo kaji meni kena dagara sedi. Kiga doroba chasti. Air ji meni kena sega di. Alhamdulillah. Puria ga aida, mukrasia ga aida. Desa de ga aida, yade ga aida. Bor afi tu na aite ka sokwa sega di. Alhamdulillah. Ya iya raha mit hakari. Wa air tu ras ki sokwa tu ras dar. Ala di as ki ki sokwa tu ras air di ga di. Alhamdulillah. Kiga ga mega di sui ga di. Kaya nga sokwati akil di tau kaya di gari, alhamdulillah. Bebin na yi adat sakalit, sokwaya di gari. Kaya nga kararu, kararu, iru, kararu, iru, awru, sokwati kati dana herdana tiskeliru, bida tiskeliru, di bara sokwa adat sakalit kaya nga kwar di gari. Kiga sigi, sigi ga magai bera karara. Seri boran ni, alhamdulillah. Cat ki kuar tu urdi. Ada tak yang agak setun ni. Tar berada sokpo, setun yang agak sokpo. Pura agak seri, ada berada sokpo ni. Alhamdulillah. Tiap yang agak warga air sini ni, warga air sini baby. Warga air sini nak kiri ni. Saman dah habtu ki, dah habtu ki saman ki. Kya? Oh, habzalman ni. Ma betiri. Kya agak ti saman tu. Abu tu guru kira kagai ya. Tiap kagai alhamdulillah. Tiap hari mukul asyik agak tiap hari agak tiap kena air turas ke. Segala itu lah saman dah berbohong juga di mana. Kiki hari hari juga hari alhamdulillah. Wajib ini kan biasa ni. Begini naik nasu. Tiap megari ini begini kan soi kira. Soi kiri. Megari begini kan soi kira. Kya segala itu apa begini. Kiki wakil rumah ni kian apa sih ayo. Wah saya terkoyak kau orang ni kaya tiki tiki sila alhamdulillah. Eh jemil lagi nak beli siapa? Ina tahu ni ada gaya. Madi biki gaya ina sokwa tahu lah saudara. Baru ini. Mak kene ni. Dan lagi dar tu ki doktor yang nasuk. Di kiki kira na jemil tu. Di begi. Doktor tu orang begai tu tu ki. Asli ke begai? Di jar saudara. Tahu ni ki. Kita tahu saudara ya tokor. Dia tak jauh korang, dia tak jauh orang. Mari ah, tanda. Wah, tengah telefon kiri, aku telefon tu kiri, telefon sama telefon tu kiri. Tu terai lagi. Wah, jauh lagi, kerana nak kesel. Tiga telefon tu kiri, aku kiri. Telefon ni anu ya. Wah, jauh lagi. Dia kiri tu tidak indah, kerana nak kesel tiap orang ni yar. Oh, mana tu kiri dia kau ya, bodi dasar yar. Bayar deh tadi ni. Bayar kan dah. Ki jahar kan deh, tu jahar deh kan deh begi. Jahar tu begi. Kasih gerit kaya. Deh gerar ay kaya. Deh begi tu tu jahar kan deh. Begi naik. Alas kiri tu jahar kan deh begi. Ki daraba cat ni. Baru baca hati jemil neng nara. Tahu itu ki Idris dewi hitno. Kalau orang nak sakit ke dalam. Kaya baru baca hati.
ki sukarta sukarta ki irda yani ki bai juga saman ki bai saman ki tingi atur gua ki baki baki ki bagi saya tu ki alhamdulillah itu ki sokwa bagai ki dilai adana tsikar dilai bagi ya dilai tu ki bagi dela gui bora ka andar herda na tsikari ki awe sara ki masalai masalai tu ki aw أعزائي المشاهدين جينا في آخر برنامج من إخواننا هنادي وكمان الوقت تكلم بكلام زغاوة وكمان حج ييرا حميد حجار تتكلم لنا في آخر البرنامج. السلام عليكم ورحمة الله. طبعا أوكي غير تراسكي تدناري لكن توبية رجعنا كراكي تونة برضو تراسكي تدنارا برضو نون نتيجة عادات كا تخاليد كانون نين نوغنة وسمع تاني أنتي بارسوي بس تي كسرعي مش الباري تنا غا بيرو بورغا كغير تريكة رئيس كأني منا نوغنة تي كرا بس إم بي غردي منا تيجي غردا تو إم بي بي غردي رئيس تا أبدا نين نسو إم بي نوغنة تي كرا مش ستة شهور دون نين كيا خاصة سكنا نوغنة تي كرا باري تنا غا سوكا هوجا تو غدا كوري تيجي تو غدا عشرة يوم غاتي تيجي بتو غرو سوردا كوي دي نيا تو كودا بارا تو بارا بيجي نين نسو نوغنة فكرة تيجي نغنا را أديجنا إم بي تو سوكا أديجنا تيجي تي كنا غسرة تيجي نو لكن كل إم بي تو كوري نين تي كرا أعزائي المشاهدين بعد ما ختمنا هذا البرنامج الهوار مع كل من هناك رجوعنا دي ونشكركم الكثير على حسن المتابعة.